Assalamualaikum Ciha. Ayah, adik saudara you datang. Adik saya you datang. Dia macam ni. Sekarang I send you off. Tahu-tahu next time you yang hantar I pergi umrah. Oh my god. Kau kalau benda tu jadi, kita we never know. We never know. We never know. Yeah, we never know. You see? Ha, you see, you look at that. Hey, I'm very impressed to see your new haircut lah. You look so different, bro. Yeah, nak try new haircut for Chinese New Year. Yeah. Oh, besarnya. Nak balik? Yeah, aku segannya. Kawan aku Enan Muslim datang. Hey, cik datang. Kenapa? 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 Kenapa dia? Kau datang, aku rasa segan macam thank you, bro. Tak ada Abang Fidaus. Dia kalau pergi kan, ni kira... Kalau dia pergi umrah, kira insaf ke dosa? Sorry, aku rasa. Aku pun confused. Walaupun Cina tapi kira confused lah. Dia kalau pergi umrah, dia insaf ke dosa? Cih, I fikir sebab nak pergi umrah je mulut I baik tau. Ini makan penting juga. Sampai hati you tinggalkan I. Nanti cam. Sampai tinggal air gelam. Ini apa ni? Sampai hati dia. Ya. Ha? Mana? Ada lagu Roger. Ini kan dia. Oh, ini sedap jadi cheese. Atuk makan tu ambil. Cantik lah dia ni. Masya Allah cantiknya. Ya Allah. Jangan buat uat ke sayang. Jangan dekat sangat tau. Yang dekat sangat? Tak ada. Mana dekat? Okey tak tu? Okey tak? Okey tak tu? Oh. Rindu kamu sepanjang. Sama Rinda ke ni? Syuk kahwin. Ni. Risaulah kita. Yang jom teringin nak macam ni, drama apa? Drama kahwin dulu. Betul saya. Tolong. Kalau makan lu. Kalau makan lu. Aku teringin juga tangan gitu kan. Rasa kat bawah gini. Tak macam lah. Sayang lah ai. Tak ada dia malu sangat ni. Hai. Kau tengok Razi tu dengan John. Macam nak pergi konsert ni. Semua tengah so-so. Masalah. Apa Roger? Apa Roger? Take care. Take care. Take care. Ni Razi ni tak pandang balik pun. Isn't it emotional that side? I mean here it's just like... Yeah, so sweet. Alah sweetnya. Bye-bye. Bye-bye.